and friend. Oh iya iya iya. Halo, tahu bulat, tahu bulat, tahu bulat, potong goreng 500 bar. Halo, tahu bulat, tahu bulat, tahu bulat, goreng dadakan 500 bar. Tahu bulat, potong goreng 500 juta. Halo, tahu bulat, tahu bulat, tahu bulat, goreng dadakan 500 juta. Tahu bulat, tahu bulat, tahu bulat, sotong goreng 500 juta. Halo, tahu bulat, tahu bulat, tahu bulat, goreng dadakan 500 juta. Tahu bulat, sotong goreng 500 juta. Halo, tahu bulat, potong goreng 500 juta. Halo, tahu bulat, goreng dadakan 500 juta. Tahu bulat, potong goreng 500 juta. rasa and friend. Oh iya. Suka curahoy itu ya.